Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Mama Wafiq bin Mama Hanif daripada Sekolah Kebangsaan Rengas Bekah. Hari ini saya akan memasak pan mi. Jom. Bahan-bahannya ialah mi, ikan bilis, minyak, cili dan juga kicap. Yang pertama, kita harus memasak air terlebih dahulu menggunakan api. Hati-hati panas. Yang kedua, tunggu air mendidih terlebih dahulu. Setelah air mendidih, kita memasukkan mi. Setelah mi disejat, masukkan mi ke dalam mangkuk. Seterusnya, masukkan bahan-bahan yang tadi. Mula masukkan minyak, kicap dan gaul. Okey. Selepas memasukkan bahan-bahan yang tadi, kita akan masukkan chili flake dan juga ikan bilis. Jangan gas lagi. Sekarang, pan mi kita telah siap. Terima kasih kerana telah menonton. Terima kasih.